Seorang pegawai farmasi Hospital Setiu Terengganu maut apabila kereta yang dipandu terbabit dalam kemalangan membabitkan 3 kenderaan. Kejadian berlaku di Jalan Kota Baru, Kuala Terengganu berhampiran Sungai Tarum Setiu malam tadi. Dalam kejadian 7.15 malam, mangsa Nurul Atikah Awanglah, 36 tahun, dalam perjalanan dari Pekan Permaisuri menghala ke Sungai Tarum di Setiu bersama 2 anak lelaki berusia 9 dan 6 tahun. Setiba di lokasi, kereta yang dipandunya hilang kawalan lalu terbabas sebelum melanggar sebuah kereta lain yang berhenti di persimpangan jalan. Sebuah trailer turut terbabas ketika cuba mengelak kedua-dua kenderaan. Mangsa yang parah di bahagian kepala disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan di unit kecemasan hospital, Hospital Setiu. Sementara 2 anak mangsa yang cedera turut dibawa ke hospital sama untuk mendapatkan rawatan.